10 anggota polis di Dungun yang disyaki terbabit dengan sebuah pertubuhan haram dikenali sebagai kumpulan Ayahanda Harimau Kumbang sudah diberi notis tahan tugas. Mereka antara 14 pegawai dan anggota yang bertugas di dua ibu pejabat polis daerah IPD ditahan Jumaat lalu kerana terlibat dalam aktiviti berunsur keganasan. Ketua Polis Terengganu, Dato' Rohaimi Marisa berkata, turut ditahan 7 orang awam berusia 21 hingga 49 tahun yang dipercayai bergiat aktif dalam kegiatan haram itu sejak 2021. 8 buah kereta, 8 bilah senjata berbahaya, telefon bimbit dan peralatan lain yang digunakan untuk upacara mengangkat sumpah juga dirampas. Kumpulan ini telah menjalankan aktiviti iaitu yang mana bentuk tidak semua ahli kumpulan ini, tapi yang mana yang kita tangkap ni memang dikenal pasti terlibat dengan beberapa kes iaitu berusulkan keganasan ataupun gangsterism, elemen gangsterism, contohnya menjadi orang tengah untuk mengutip wang along, hutang along, jadi mereka ni jadi orang tengah untuk kutip dengan menggunakan elemen kekerasan dengan ugutan jenayah. Juga aktiviti menarik kereta secara haram, maksudnya menggunakan juga ugutan jenayah untuk dalam proses untuk ataupun menjadi orang penarik kereta ni. Beliau menyatakannya dalam sidang media di Kuala Terengganu. Mengulas lanjut sebelum ini, kesemua 21 suspek yang ditahan dalam operasi khas Ops Lendang itu direman bagi membantu siasatan mengikut Akta Pertubuhan 1966. Ketua kumpulan tersebut, seorang peniaga dikenali sebagai Husin Hassan, 39 tahun, ditahan di Dungun.